Di bulan Oktober November tahun 2020, insya Allah niat saya dijabah di ridho Allah. Cek rumah, partuannya. Mudah-mudahan segala apapun yang menjadi hajatnya, terutama untuk melaksanakan ibadah umroh, mudah-mudahan Allah berikan kelancaran, Allah berikan kemudahan melalui doa satu satunya, sehingga apapun yang menjadi hajat cita-citanya dijabah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma labbaik ma syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika laka labbaik Allahumma labbaik ma syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك مرحبا بكم ورحمة الله وبركاته.